Assalamualaikum, selamat datang ke ZJ Channel. Okey, untuk hari ni aku nak buat jersey Liverpool third. Jersey Liverpool third player shoe. Great player shoe. Ni nak custom name set sekali dengan nak tambah logo set EPL lah. Okey. Jersey Liverpool third terbaru terbaru. Yang ni yang season terbaru 21-20. Okey guys, sebelum tu jangan lupa like, comment, share dan subscribe guys. Okey. Ciao, kita buat jersey. Selamat menonton, guys.